Assalamualaikum dan salam bahagia saudara-saudari para penonton yang dihormati sekalian. Dalam motivasi pagi pada kali ini saya akan bercakap dengan godaan. Saya sendiri menghadapi godaan paling besar dalam hidup. Tapi godaan ini memang bukanlah perkara yang menakutkan, tetapi perkara yang menyenangkan. Kerana ia menjadi satu ujian dan pada waktu yang sama merupakan penghormatan kepada kita sendiri. Tidak semestinya godaan itu tidak baik, kadang-kadang godaan itu baik. Dan hari ini saya akan bercerita tentang godaan yang baik, yang menyenangkan, yang mengembirakan, yang membanggakan saya sendiri, kerana saya berhadapan dengan godaan ini semasa saya bertugas di Malaysia dulu, semasa saya menjadi wartawan di Malaysia dulu. Saya berhadapan dengan banyak godaan-godaan manis, godaan-godaan baik, dan salah satunya godaan yang paling besar saya hadapi, yaitu saya digoda dengan satu godaan paling besar. Mungkin jarang ada orang yang pernah berhadapan dengan godaan seperti ini, yaitu ada cadangan untuk dibawa saya masuk ke dalam kabinet dalam kerajaan Malaysia pada masa lalu. Ini adalah satu perkara yang memang di luar dugaan lah. Tapi ia merupakan satu perkara yang baik bagi saya. Sebenarnya usaha untuk nak membawa saya menjadi pegawai, menjadi orang dalam kerajaan itu bermula sejak saya berkecimpung dalam kewartawanan. Sejak dulu lagi seorang pegawai tinggi kerajaan dari segi undang-undang. Dia juga berasal daripada petani. Tidak perlu sebut namanya di sini. Dia menjadi orang terkenal, menjadi orang ahli undang-undang, menasihatkan saya, Astora, kamu jangan memberitahu kepada rakyat Malaysia, kepada orang Malaysia bahawa kamu orang petani. Kerana aku mau kamu menjadi orang besar di Malaysia. Kalau kamu mengisytiharkan diri kamu menjadi orang petani, kamu akan disekat, tidak akan diberi hak kepada kamu, tak akan disokong kamu menjadi orang besar. Itu pertama, dogaan pertama. Jadi nak supaya tidak saya mengiktiraf, tidak memberitahu kepada masyarakat bahawa saya ini adalah orang petani warga Thai. Itu yang pertama. Tapi saya tidak boleh mendengar nasihat orang itu, walaupun dia orang terkenal, orang besar. Saya tidak boleh mendengar nasihatnya, sebab saya pasti memberitahu kepada masyarakat, pasti tak boleh nak menafikan, tak boleh nak meninggalkan identiti saya, kerana saya orang petani. Saya orang petani, hidup di petani, darah petani, segala-galanya petani. Jadi saya tidak terima dugaan itu, saya tidak terima nasihat itu. Dan satu kali pula seorang timbalan menteri, dan dia sekarang sudah meninggal dunia, orang yang baik dengan saya juga. Dia meminta saya, Astora, apakah engkau ada kad pengenalan Malaysia? Kalau engkau ada kad pengenalan Malaysia, aku mau lantik engkau menjadi pegawai di JAKIM pada waktu dulu. Ini juga tahap permulaan, sebab mereka sekarang, waktu itu saya sudah mula terkenal dalam dalam kewartawanan. Jadi mereka nak supaya saya bekerja dengan JAKIM. Saya bagi tahu kepada timbalan menteri itu. Kemudian dia menjadi menteri, menjadi menteri agama yang terkenal di Malaysia. Sekarang dia sudah meninggal dunia. Saya kata bagi tahu, saya tidak suka Datuk, waktu itu dia sudah Datuk. Waktu dia meninggal Tan Sri, waktu itu dia sudah Datuk. Saya kata, Datuk, saya tak suka bekerja di pejabat.
Saya suka bekerja dalam perjalanan, dalam keadaan travel setiap masa, pergi ke mana-mana. Tidak masalah. Gitu. Wartawan tidak ada tempat, tak perlunya ada tempat. Jadi kalau sudah duduk di tempat, duduk di pejabat itu bukanlah cita-cita saya, bukan hobi saya. Saya suka berjalan. Itu salah satunya. Satu lagi, saya bagi tahu deh, saya mau balik ke Patani. Kayak kerja di Malaysia, kerja pun saya tidak pernah, saya terus beritahu bahwa saya kerja di Malaysia bukan saya minta untuk nak kerja Malaysia, tapi ada tawaran dan orang yang memberi tawaran kepada saya untuk bekerja kerana saya bergiat dalam penulisan dulu. Penulisan saya hantar ke Indonesia, hantar ke Malaysia dulu, dua negara ini. Sebelum itu saya menulis untuk akhbar Arab. Kemudian saya menulis untuk Malaysia, untuk Dewan Bahasa dan Pustaka pun saya tulis. Untuk utusan pun saya tulis. Dan apabila orang utusan mendapati saya pandai menulis, dan mereka sokong supaya saya terus menulis. 2-3 tahun, 4 tahun saya menulis. Mereka tawarkan kepada saya untuk menjadi wartawan di Kaherah, untuk jadi wakil utusan di Kaherah. Saya terima. Bukan saya nak datang kerja dengan Malaysia. Jadi saya bagi tahu kepada timbalan menteri itu waktu itu, dia Datuk, bahwa saya kerja di Malaysia ini hanya kerja untuk sebagai belajar saya, dan itu cita-cita saya. Saya kerja di Malaysia mencari pengalaman, dan utusan itu bagi saya adalah universiti yang besar, yang paling besar pernah saya belajar. Saya sudah belajar dalam beberapa universiti, tapi utusan itu adalah universiti yang paling besar yang telah menciptakan Astora Jabat. Jadi selepas saya tak bekerja, saya pensiun awal, saya bersara awal, saya nak balik. Itu kepada timbalan menteri yang saya bagi tahu. Dia kata tak mengapa. Waktu nak balik tidak masalah. Saya pun akan balik juga sebab dia juga berasal daripada Cenak, Patani. Orang Patani juga. Tapi keturunan Patani Kedah campur gitu. Dia kata aku pun nak balik. Nanti Patani merdeka aku pun nak balik juga. Itu yang timbalan itu, menteri itu memberitahu saya. Itu di antara dokaan-dokaan yang menyeronokkan juga. Ada orang begitu, tapi bertentangan dengan cita-cita saya, bertentangan dengan sumpah janji saya dengan penduduk. Jadi saya tidak boleh lakukan. Dan apabila saya sudah menjadi terkenal di Malaysia, pergi ceramah merata-rata sampai kadang-kadang 25 hari saya ceramah dalam 1 bulan untuk menolong kerajaan waktu kerajaan dalam krisis pada tahun 1998-1999 dulu kan. Saya sangat giat di belakang, di sebalik tabir, dalam pelbagai kumpulan, dalam golongan ulama dan ahli politik. Ada cadangan untuk nak bawa saya masuk kabinet. Saya dengar itu, saya terkejut. Tapi pada waktu sama rasa bangga, kata, oh aku sebagai budak kampung begini pun dinilai dengan begitu hebat sampai nak bawa masuk kabinet, menjadi senator, menjadi menteri. Oh, itu satu perkara yang hebat. Saya tidak tahu diri sendiri, tidak kenal diri sendiri. Tapi saya tahu bahwa saya ini sejak dulu-dulu lagi adalah orang yang suka membaca, orang yang suka mencari pengalaman baru dan idea-idea baru. Dan apabila saya garapkan idea-idea itu, pandangan-pandangan itu dalam penulisan di Mingguan Malaysia dan Islam mendapat sambutan. Dan mereka pun menilai saya perlu ambil saya ini untuk memberi penjelasan, memberi penerangan tentang isu-isu agama yang dibangkitkan oleh pihak-pihak tertentu, golongan-golongan yang ekstrim, golongan-golongan yang melampau pada masa lalu. Dan perlu orang seperti saya. Mereka menilai begitu. Saya kata okey, juga bagus. Tapi saya tidak ada kelayakan untuk nak memegang jawatan besar begitu. Tidak ada kelayakan sebab saya rakyat Thai, bukan rakyat Malaysia.
Itu yang jadi sekatan pertama. Dan idea-idea saya pun juga sebenarnya tidak sesuai sebenarnya dengan ramai kumpulan termasuk kerajaan sendiri, sebab saya pergi kepada pandangan-pandangan yang luas dalam Islam, dalam agama. Saya tidak pergi satu hala, one track thinking saya tak pergi. Saya pergi ke semua mazhab, tidak pegang kepada satu mazhab, tidak sesuai. Untuk kerajaan, untuk mana pun tidak sesuai pandangan saya ini. Kalau saya masuk dalam kerajaan, menjadi orang besar dalam kerajaan pun, mereka akan cantah saya. Sebab kita bebas. Kita berbincang tentang Islam yang tidak bermazhab, yang tidak berkelompok, yang bukan satu hala tuju. Islam yang besar, Islam yang universal. Islam yang bukan satu pandangan, tapi Islam yang macam-macam pandangan, yang boleh berbeza pandangan, yang boleh berbeza pendapat. Ini semua adalah tidak sesuai dengan Malaysia, tak kira kerajaan atau pembangkang. Saya bawa begitu. Jadi saya tidak fikir, bukan saja soal kerakyatan saya tidak layak, tapi dari segi pemikiran pun saya tidak layak. Dan yang ketiga adalah saya ada sumpah janji waktu saya nak keluar negara dulu. Saya tak nak pun sijil, tak nak pun ijazah saya pergi ke luar negara. Saya naik pentas dan saya ada satu kad saya tulis bahawa saya pergi belajar ini bukanlah untuk nak mendapatkan ijazah BA, MA dan PhD, tapi pergi untuk nak mencari ilmu, mencari pengalaman, balik untuk berkhidmat kepada masyarakat. Dan pandangan saya itu pun dibantah oleh kawan-kawan saya yang mau pergi belajar bersama. 5 orang kami pergi belajar ke luar negara pada waktu itu. Tapi apa yang terjadi apabila pergi belajar di luar negara? Saya seorang yang belajar sampai habis, sampai dapat ijazah. Walaupun saya tidak nak ijazah, tapi saya dapat ijazah sampai belajar sampai tamat, sampai kepada peringkat dirasatul ulia, peringkat MA, sampai mengajar di negara Arab pula. Jadi begitu. Jadi itulah. Jadi saya ada komitmen dan ada halangan-halangan yang menyebabkan saya tidak boleh jadi apa yang orang harap saya untuk jadi. Tapi saya mau jadi seperti saya mau jadi. Seperti saya bercita-cita untuk jadi. Menjadi manusia biasa yang boleh menyumbang. Sekarang ini kerja utama saya adalah menulis buku. Merakamkan semua, menuliskan semua apa yang saya bincang dalam utusan, dalam mingguan Malaysia, dan dikeluarkan dalam bentuk buku. Dan ringkasan pandangan itu saya tampilkan di sini, di page Astora Jabat ini. Ini adalah sebagai brainstorming untuk mendapatkan maklumat baru, pandangan baru daripada kalangan penonton. Kerja saya adalah mencatat serta dengan satu hobi yang saya paling suka, yaitu kayuh basikal ke mana-mana saja, bukan saja dalam negara tapi juga luar negara. Saya telah lakukan pergi ke beberapa negara di luar negara, dan insya Allah saya akan lakukan lebih banyak lagi rentas, melancong, mengembara ke negara-negara luar pada masa akan datang apabila sempadan dibuka nanti. Tuh. Jadi kerja utama saya mencatat, menulis, menghasilkan buku-buku untuk dijadikan rujukan kepada semua orang yang berminat dengan pemikiran Islam yang ikut saya faham. Bukan Islam kelompok, bukan Islam mazhab, bukan Islam puak-puak seperti yang kita duduk bercakar, duduk berbalah sekarang ini. Saya tidak buat macam tu. Akan pergi kepada Islam
zaman dulu dengan melihat semua, dengan menghormati semua pandangan mazhab, semua pandangan ulama dicantumkan dalam penulisan buku yang penuh dengan reference, yang penuh dengan rujukan untuk anda semua boleh membaca dan mengkaji supaya kita menjadi seorang yang lebih terbuka dalam Islam, supaya menjadi orang yang lebih bebas dalam Islam, supaya menjadi orang Islam yang lebih maju dalam pemikiran. Itu matlamat saya, itu perjuangan saya, saudara-saudari. Oke, sekatnya saja untuk pagi ini. Godaan yang menyeronokkan, tapi ada sebab-sebab, ada halangan-halangan, ada limitasi-limitasi yang saya tidak boleh jadi seperti yang diharapkan oleh orang-orang tertentu, oleh pihak-pihak tertentu. Terima kasih Kak Muntun. Sekian, wassalam.